sebab nak bagi getah-getah kat dalam tu basah. Dia berfungsi, eh? Dia punya steel, dia panggil steel. Kita bahasa Melayu panggil getah lah kan. Segala getah tu lebih dan berfungsi untuk buat-buat kerja. Contoh, jangan overheat kita ni. Lepas tu kalau ada Honda ke apa ajak rembat pun tak tahu. Sebab goal saya kereta ni untuk restore balik kepada zaman-zaman dia, glory dia lah. Main modikit, main load dah lah. Main trade day, kena betul-betul precaution, kena betul-betul prep. Kereta ni dia tak macam kereta piston. Rabak poket je kalau tiba-tiba kong enjin kan. Sebab enjin kong zaman sekarang ni, 2022. Standby lah, 7,000 ke atas. Kita pun belum tentu jumpa enjin kosong dari sini tau. Sekiranya kena beli afgan sebiji. Belum tentu lagi jumpa enjin kosong. Dah macam susah ni, dah macam main kaca tebol lah. Kita ni sangat pelik dan sangat rare, baik jaga. Jaga je jangan kong lah. Saya cerita sebelum ni, saya dah cerita kereta ni gembira kalau sistem cooling dia berfungsi as it is lah. Dia tak nampak motor tu. Aduh, blind spot. Betul. Kena buka lagi side mirror belaki ni tu keluar. Kalau perasan saya tak ada rear mirror kan. Sebab mengganggu, lagi bahaya dia rear mirror ni. Mengganggu saya sebab saya tinggi, saya tak nampak apa-apa. Lagi teruk blind spot dia. Panas tu cuaca sekarang, saya expect hujan lebat. Gear. Kalau clutch ni habis, saya nak pakai balik standard single clutch lah. Ini clutch racing, ya Allah, susahnya. Macam dia sangat, dia kalau masuk 3D best lah clutch ni. Saya pakai dia clutch daripada Trinity, eh. Dipasang oleh Prem ataupun RPS 6 kaki, ya. Oh, yeah. Sedap kalau bawa laju, bawa town ambil kau, kaki dia besar. Ya, sekarang hujan bawa abu, kotor kita. Itu yang malas nak pengecat kita ni, sebab hujan membawa kotoran yang dahsyat ke KL. Sedap pun bunyi motor ini ni. Dia bunyi dia macam satu macam. Nampak dengar tu. Dia tak ada power, tapi ya tak ada power. Tapi bunyi dia full bass. Tak payah nak pakai pop bank. Lepas throttle dia merata letup. Sebab rotary ini punya enjin. Sistem enjin rotary ataupun ECU dia dah memang bagi reach kita ni. Depan ni ada satu corner patah kiri, best gila pun depan ni. Wow, banyak jalan-jalan depan.
call apa tu, cost tool saja boleh demam lah kat Ali. Alasnya saya nak buka tingkap, so tunggu je lah. Tak jen pun pergi opis je. Bunyi tu sebab bunyi tu. Bunyi tu sebab alamak, ke depan ni pula. Okay. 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 Masalah pun. Bunyi break tu sebabkan apa eh? Brake pad saya terkena hujung kali bawah kaliper macam tu lah. Agaknya lah kot. Ni brake pad high temp 600C punya. Memang bising. Macam menarik perhatian tol bising dia. Memang shock main Kona sebab tu atas yang depan cepat habis sebagai dalam. Lagi masuk Kona, lagi dia nak masuk. Seronok main. Itu masalah duduk belakang SUV dan kereta saya ni rendah. SUV pula tinggi dan dia tak tahu apa-apa depan tu. Dia kena bagi jarak. Okey, sampai di sini saja. Celoteh kita hari ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera.